Ada beberapa masalah yang dalam peringkat penyelesaian, terutamanya masalah bekalan air dan infrastruktur. Air ini dalam perjalanan dah. Daripada dulu yang tak ada apa-apa, orang komplain. Hari ini dekat-dekat nak siap dah, lagi terah dia komplain. Masa dia dulu tak buat apa pun. Saya faham, 22 bulan saya jadi wakil rakyat separuh, tak jadi wakil rakyat separuh. Kita tak komplain setara tu sebab kita tahu dalam progres nak selesai dah. Walaupun masa tu tak jadi apa lagi. Kita MKK ni tunggulah, kerana kita yakin bila kerajaan cakap nak buat, kerajaan akan buat. Lah ni projek tu tengah jalan. Semua dah lulus, construction dah mula. Sebahagiannya telah sampai peringkat 30%. Projek tengah diselesaikan. Komplain koi lemah koi kuat. Saya heran wala non ni bengong sungguh. Tengah duk buat cik oi. Sabar asal masa dulu tak buat apa lagi pun. Kita tak kata apa sangat. Kita harap benda tu berlaku untuk kebaikan rakyat negeri Kedah. Kita tunggulah. Lah benda duk jalan dah. Depa pun nampak paip duk tergulin, duk tanam kan. Lah pergi lalu tengok paip besar-besar. Boleh masuk duk dalam paip tu. Duk tergulin, terpungkin itu, duk tanam. Sebahagiannya telah siap. Lagi kuat dia komplain. Jenis bengong ni tak payah kata apa tak boleh. Bukan ni duk ke mana tu buat tu. Kadang-kadang bukan orang Kedah pun. Depa orang negeri lain. Dan kalau baca di medsos lah, dia bukan orang Kedah, dia orang negeri lain, tapi komen pasal Kedah. Kita nak habaq tuan-tuan yang bukan orang Kedah, ampilah juga negeri hang masing-masing sudut kaluk kau ni. Kami adalah MKK, ngurusi jawatankuasa semua ni, nak jaga kampung kami. InsyaAllah kami boleh buat kerja kami.